Dapat tak karun? Kalah tak lesson orang tu main 12 ni. Hah? Sama lah. Ui. Ui. JT. Talang ah. Sat. Dia miss call tak? Ada miss call. Oh, siap. Ah. Jangan buat dengan jauh. Jangan open ni. Siap ni. Lesson. Talang. Macam angkat je. Oh, talang. Lesson. Senjik tu. Baik je lah. Tak bayar pun. Oh. Dia macam cat. Ni wajah ni. Dah ni. Ui, besar. Besar. Oh. Wah, jik. Wah, ada ikan dah. Tangan ikan. Macam. Main main kat sini. Ah. Game. Betul ah. Mega. Ui. Darat. Allah, adik, mari. Adik. Masuk lubang. Turun. Wah. Berapa ekor? 5 ekor lah. On. Baby. Yalah, comel lah, tenang lah. Tak apa. Macam ni yang boleh angkat saya. Baby. Woi, rod baru hanyir. Assalamualaikum. Okey, selesai dah hari ni, komplot hari ni bersama dengan Chai Fishing, Radin, Naim Koslet, Hasil
memuaskan juga lah. Walaupun santai-santai, hari ni game santai, fun-fun di Kelong Pulau Aman. Hari ni okey, kami dah tunggu boat. Dah nak balik dah.